Rewang? Orang kampung Rewang ramai tak? Rewang tadi terlupa nak tekan. Nak melawak dengan siapa lagi kan? Adik-adik ni melawak dengan adik-adik kan? Melawak dengan orang sahaja tak boleh melawak dengan orang hati kan? Okey, faham? Selamat datang ke kedai. Jadi anda ya, masa-masa dijemput terus masuk di tema yang apa dia? Terima kasih lah. Thank you.